Ya, baik. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Ya. Uh, jadi ini live kedua hari ini. Jika anda rajin, anda bolehlah tonton live yang saya buat uh, petang tadi berhubung juga dengan isu Ramasami dan uh, politik darjat ya, kerajaan pimpinan Anwar. Uh, kerana Eh, di, dihukum ya Pemain hoki Yang didakwa perkauman Tetapi uh, Ramasami kini masih bebas Dan masih menjawab jawatan timbalan uh, Ketua Menteri Pulau Pinang so, Itu anda boleh tonton uh, live tu Jadi hari ini saya nak cerita Berkenaan dengan satu tinjauan Yang telah saya lakukan Dan tinjauan ini dilakukan Menerusi Facebook Dan secara terbuka Okey Ianya berkenaan atau bersangkut dengan populariti Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri. Baik, sebelum saya nak lanjutkan keputusan tinjauan ini, saya nak beritahu bahawa tinjauan-tinjauan yang anda lakukan secara terbuka di Facebook sebenarnya antara yang paling tepat sebelum PRU 14 ya, bukan 15 ya sebelum PRU 14, sebelum tahun 2018 PH melakukan banyak tinjauan di Facebook sebab pada masa itu mereka yakin akan menang ya uh, sebab ada Tun Mahathir jadi banyak tinjauan dan mereka lakukan dan banyak tinjauan itu bertepatan dengan keputusan pilihan raya jadi anda mungkin tertanya-tanya takkan uh, bukankah Facebook Facebook yang pro PH ni lebih ramai pengikut PH dalamnya. Betul. Tetapi bagaimana keputusan tinjauan mereka boleh tepat ataupun uh, mirip kepada keputusan pilihan raya sebenar? Adalah kerana Facebook ni bila dia lihat anda buat tinjauan, bila anda tekan butang tinjauan, cara dia panca tak serupa dengan cara anda dia panca posting biasa. Bila dia panca posting biasa, ianya lebih kepada lebih bertumpu kepada pengikut-pengikut page atau grup berkenaan dan kurang kepada orang lain. Tapi bila buat tinjauan, dia pancar sama rata. Dia tak kira, dia tak beri ketumpuan kepada pengikut-pengikut page ataupun grup berkaitan. Ini adalah untuk memastikan tinjauan itu adalah lebih adil. Jadi saya melakukan tinjauan sebelum PRU 15 yang lepas dan tinjauan saya dapat meramal dengan agak tepat keputusan bagi Barisan Nasional dan PAS. Ya. Sayalah antara orang pertama dan satu-satunya orang yang berkata BN akan menang antara 28 hingga 32 kerusi. Ya. Jadi saya telah melakukan satu lagi tinjauan. Kerana Anwar uh, ada dakwaan kononnya populariti Anwar ni 60 lebih peratus. Ya dilakukan tak silap saya oleh Merdeka Center. Nah, pertama Merdeka Center ni kalau anda lihat keputusan-keputusan banyak tinjauan yang dia buat bukan hanya dia telah pernah melakukan kesilapan, ianya tersasar tapi Merdeka Center ni dia condong sedikit kepada PH. Jadi saya membuat tinjauan Facebook. Okey. Dan tinjauan Facebook mendapati hanya 9% setakat ini yang berpuas hati dengan Anwar dan kerajaan pimpinannya. 68% tidak berpuas hati dengan Anwar dan kerajaan pimpinannya dan 68% ini hendak perubahan. 20 lebih peratus tak silap saya 23 peratus pula mahu PRU awal itu pun ada Okey. Dan jika anda sangsi terhadap tinjauan saya, mudah aja. Cabar Pakatan Harapan buat tinjauan serupa dengan pilihan-pilihan serupa seperti saya dalam page Facebook mereka. Heran ya. Mereka petik Merdeka Center. Tetapi kali ini pakatan tidak buat tinjauan kat Facebook depa. Kenapa? Ha. Cabar mereka buat tinjauan kat Facebook mereka. Kan pakatan ada banyak pengikut mereka dekat Facebook mereka kan Jadi buat kat sana Anda akan dapati keputusannya hampir sama Malah saya telah mengambil inisiatif untuk meminta dua rakan saya Yang mengendalikan Facebook yang pro pakatan Untuk membuat tinjauan yang sama Dan mendapati keputusannya agak sama Lari 1-2% sana sini je Malah anda semua yang mendengar live ini boleh memulakan tinjauan yang serupa dengan saya di Facebook masing-masing dan anda lihatlah keputusannya. Jadi mustahil nak kata Anwar ni popular malah daripada tinjauan saya mendapati dan rakan-rakan saya yang melakukan tinjauan dua daripadanya melakukan tinjauan di Facebook pro Anwar mendapati populariti Anwar sebagai perdana menteri terburuk dalam sejarah jadi bila kita kata sejarah, kita hanya berpandu kepada sejarah sejak bermulanya dilakukan tinjauan-tinjauan online ni jadi online ni kalau kita nak kira zaman uh, 90-an tu tak kira lah, sebab masa tu semua mana ada tinjauan online jadi ini kira lepas tahun 2000 lah Anwar adalah PM dengan prestasi terburuk paling, paling ditolak, semenjak tinjauan-tinjauan sebegitu demikian dibuat jadi tak heranlah kerajaan yang mengamalkan nepotisma kronisma dan ada pemimpin-pemimpin yang mengeluarkan kata-kata resis tetapi dibiarkan manakala pemain hoki Melayu yang didakwa mengeluarkan kata resis, dihukum politik darjah lah, kerajaan penghukum ya Kemudian kata nak lawan rasuah Dia lantik orang yang terpalit dengan 47 pertuduhan jenayah Sebagai timbalan Perdana Menteri ha, ha Nepotisma lantik anak dia okay. Kemudian beri lampu hijau kepada menteri-menteri Untuk lantik penasihat dari kalangan ahli keluarga Kos sara hidup tak boleh selesai Kalau ikutkan janji sebelum PRU15 Dah selesai dah itu janji mereka. Tak selesai. Tak boleh nak selesai. Tak ada pun blueprint ataupun kerangka kerja yang dipaparkan dengan jelas. Perancangan jangka pendek sederhana dan panjang. Tak ada, kosong. Yang ada hanya cakap retorika. Hari demi hari retorika, propaganda. Tak ada pun harga telur ayam berjaya dikurangkan atau distabilkan. Tak ada pun bekalan ayam dikurangkan atau distabilkan. Tak ada pun dalam tempoh 24 jam selepas PRU15 harga minyak turun ke RM1.8. Tak banyak tak ada. Yang ada cerita cerita cerita. Ha so itu sajalah saya nak umumkan kepada anda sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.